Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dan salam sejahtera, salam satu Malaysia, salam persahabatan, salam dari Borneo, Sabah, Malaysia. Ada orang cakap Borneo ni macam bukan Malaysia. Malaysia juga, Sabah ni Malaysia ya. Jangan di komen tu Sabah di mana ya, Sabah di Malaysia juga. Okey. Jadi apa yang kita mau kongsi hari ini ialah berkenaan dengan Biba. Dia datang sini sebenarnya banyak masalah dia. Satu, loam apa semua. Tapi yang kita mau bicarakan di sini ialah berkenaan dengan kipas tu pandai jalan sendiri. On kunci siap pandai jalan sendiri. Sedangkan ownernya ni tiada wiring direct. Tiada wiring direct. Jadi kita kena faham bahawa kipas ni boleh jalan ni ada 5 sebab. Maksudnya kipas jalan direct tu macam mana? Mungkin orang tak faham kan? Okey, sekarang saya on kunci. Saya on kunci ni. Okey, saya on kunci. Belum start enjin belum panas temperature pun belum naik tapi kipas sudah jalan sendiri. Coba kameramen. Kipas sudah jalan. Ini kameramen ni owner Biba sendiri ya. Dia sendiri mau offer dirinya mau jadi kameramen. Nampak kipas tu jalan? Sedangkan enjin masih sejuk masih sejuk enjin. So sekarang ini kita mau tahu kenapa kipas tu jadi gila. Gila ni maksud saya tidak ikut normal lah. Yang pertama sekali kipas boleh jalan sendiri. Yang pertama sekali ECT sensor. ECT sensor tu apa? Engine coolant temperature yang duduk di badan engine tu yang baca suhu engine, hantar signal ke ECU berapakah suhu badan engine. Itu yang pertama, iaitu sensor ECT sensor. Kenapa fan motor boleh gila. Yang kedua, wiring itu sendiri ada putus. Yang ketiga, relay itu sendiri gila. Artinya relay tu kaki 87 dengan 30 bersambung terus walaupun kunci sudah on. Kalau yang berlaku ni macam di Saga FLS, Saga BLM, Saga FL dan sewaktu dengannya, bila kita off kunci, ini kita off kunci, kipas masih jalan. Ini berlaku pada Saga FLX. Kenapa dia berlaku begitu? Disebabkan oleh kaki relay tu dia sentiasa touching dengan 30. Jadi menyebabkan relay ni sentiasa kita tahu 87 ni adalah kipas, 30 ni adalah input, sentiasa bersambung. So kita persoalkan tentang Biba, kenapa dia gila? Kenapa kita mau share hari ini berkenaan kipas mau gila? Sebab satu, ada banyak yang datang sini yang mengadu pasal kipas ini hidup walaupun enjin masih sejuk. Kipas ni sepatutnya on ketika enjin panas dan dia off ketika enjin sejuk. Itu adalah normal. Tapi masalah kereta ini kita on kunci siap pun kipas jalan sudah. Kita buat penggambaran semula lagi. Kita tengok. Masih jalan lagi. Enjin tidak hidup pun dia jalan. Jadi apa keburukan dia? Yang pertama keburukan dia ketika enjin sejuk, kipas jalan. Yang pertama sekali ketika pagi, ketika pagi dia akan menyebabkan kereta kuat makan minyak. Kenapa saya bilang kuat makan minyak? Kalau kipas ni jalan terus kita biarkan. Yang pertama sekali bila kita biarkan dia jalan terus, kita kena faham sistem minyak sistem enjin ni dia perlukan suhu optima. Suhu optima ialah 85 hingga 100. Suhu optima ni masih suhu yang di mana termostat dia buka. Tetapi ketika sejuk pagi-pagi, mana ada suhu 85 pagi-pagi, orang tengah sejuk ni. Dia tengah sejuk, di situ juga dia pergi di situ juga dia tengah dia kasih sejuk. Macam kita lah sudah pagi, dia berkipas lagi. Macam mana dia tidak sejuk? Jadi apa kaitannya dengan minyak? Ketika proses penyejukan berlaku, ECT sensor akan info di dalam ECU mengatakan engine block masih sejuk, dan apa tindakan ECU? Dia akan tembak minyak banyak. Dia tembak minyak banyak. Tembak minyak. Jadi menyebabkan minyak banyak yang disemprot untuk mengejar suhu 85 derajat Celsius. Itu yang pertama, kuat makan minyak. Sekiranya kipas itu dibiarkan berterusan. Faktor kipas jalan terus saya sudah bahas. Sekarang ini apa efek sekiranya dibiar benda ini berlaku? Yang pertama, kuat makan minyak. Kenapa kuat makan minyak? Sebab ketika pagi enjin sejuk, ketika enjin sejuk, dia orang bilang macam kita lah, orang senang. Kita sejuk pagi-pagi, janganlah dikasih kipas lagi. Dikasih lagi kita aircon. Tambahlah kita memerlukan lagi lebih tenaga kalori untuk kasih panas badan. Tapi coba bayangkan ketika normal, enjin sejuk. Jadi enjin tidak perlu semprot ataupun injek banyak minyak. Sebab dia perlukan berapa second sahaja. Saya buat perumpamaan begini. Yang normal, dia perlukan masa, mungkin dalam masa 5 minit dia sudah mencapai 3 bar. Tetapi kereta yang sentiasa hidup kipas dia memerlukan lebih kurang 15 menit untuk sampai 3 bar. Jadi berlaku apa istilahnya orang
berlaku injection yang terlampau lama untuk kejar suhu 85 derajat Celcius. Yang kedua, apa keburukan dia? Kuat makan bateri. Kita paham bahwa alternator mengecas bateri ketika enjin hidup. Sekarang ni enjin mati, kipas sudah curi. Okey, itu yang ketiga, kuat makan karan. Sebab ketika enjin tengah mati, sepatutnya jangan curi dulu karan. Jadi biar dia alternator dulu cas, baru ku ambil. Jangan ku ambil belum lagi dicas, diambil sudah. Jadi berlaku pengurangan pada bateri tersebut. Yang ketiga, starter susah nak start. Ketika kereta ni umur bateri tidak mencapai tahap yang optimal ataupun CCA yang mau hilang orang mungkin setahun lebih. Ketika kau kasih direct itu kipas, alternator memerlukan ampere yang starter memerlukan ampere yang besar. Tetapi apabila kipas hidup daripada 12 watt, ampere itu terpaksa berbahagi tenaga dengan kipas. Jadi menyebabkan starter akan batuk-batuk macam orang tua. Disebabkan kipas sudah ambil voltage. Andai kata bateri 12 watt, mungkin ampere sudah ambil 6 watt. Kipas sudah ambil 4 watt. Ataupun 6 watt juga bagi dua kan? Jadi kekuatan tenaga ampere itu berkurangan di starter. Sebab itu jangan salahkan starter. Salahkan siapa suruh kasih direct itu kipas. Sebab kipas ini tidak perlu hidup dulu ketika sejuk. Sebab ketika itu starter memerlukan tenaga yang lebih. Patutnya voltage daripada bateri itu terus tembak ke starter semua. Tetapi apabila kipas itu kita direct, menyebabkan pembahagi tenaga. Macam kita lah dulu 2 piring kita makan 1 orang. Sekali datang si kawan ini dia ambil 1 piring, kuranglah kita punya kenyang. Begitu kurang tenaga. Untuk putar itu angle, putar itu flywheel. Itu keburukan yang ketiga kalau kita teruskan direct. Yang keempat, kenapa, apa keburukannya bila direct lagi? Boleh menyebabkan camshaft, menyebabkan ring, menyebabkan sistem dalaman enjin itu menghadapi masalah. Apa kaitannya? Mungkin ramai yang tidak setuju pada poin 4 ini. Tetapi poin ini hanya berlaku pada jangka masa panjang. Sebagai perumpamaan, ketika kita pagi sejuk, kita baru bangun pagi ni, belum sarapan, belum lagi kita warming up, belum stretching ni, terus disuruh kita punya jurulatih terus pecut lari 100 meter, tidak ada lagi berus gigi ni. Maksudnya terus lari siap, kau pedulilah kau sana, dia bilang. Jadi perumpamaan dengan enjin, ketika pagi enjin sejuk, ketika oil pump baru on the way, minyak naik ke atas, minyak belum support lagi tu camshaft di atas dulu, minyak belum cukup. Sebab ketika pagi minyak akan jatuh ke bawah bertakun di crankcase. Tetapi ketika dia semprot minyak banyak, kan dia kata masih sejuk, ECT bilang sejuk lagi bosku, kau tembak lagi minyak lagi banyak. Dia tembak banyak, kompon piston akan bergerak laju. Bila laju piston, menyebabkan dia belum bersedia menerima minyak sampai ke atas, tetapi sudah dipaksa bergerak begitu laju. Itu jangka masa panjang. Bukan kita bilang ini hari kau buat, besok terus rosak. Macam orang merokok lah, minta maaf lah yang merokok. Ini hari kau rokok, bukan semestinya besok terus kau mati. Tetapi mungkin jangka panjang memberi efek pada paru-paru yang jangka panjang. Jadi mungkin orang tak setuju dengan pendapat saya. Ini adalah sekadar pandangan. Sebab ketika kita pagi, sepatutnya kena warming up dulu. Kita warming up dulu, kasih running dia enjin, barulah kita blasting dia. Kalau mau lari 18 kan tak kisah. Sebab suhu optimal 85 derajat sudah tercapai. Jadi ring itu boleh terkacau tak? Camshaft dengan sim, boleh tak sim itu akan luka? Boleh, sebab minyak belum sampai ke atas dan ring itu belum sepenuhnya dapat minyak. Tetapi dipaksa bergerak secara laju. Itu keburukan yang direct kipas. Jadi solusinya sekarang, seterusnya poin terakhir saya, apa keburukannya sekiranya kita biarkan kipas ini berterusan, ya? Kita kita direct kipas dalam keadaan sejuk. Kita bawa itu kereta, terutama Saga FLX. Ketika sejuk, Saga FLX. Kalau kereta Mitsubishi, kereta Daihatsu mungkin okey lagi lah. Tapi bagaimana Saga FLX kalau dia direct? Kereta itu akan terinjut-injut itu ketika pagi, terutama si CVT punya. Kenapa? Ketika itu enjin belum mencapai suhu optima, yaitu 85 derajat Celcius, kau sudah bawa PGD. Sedangkan CVT itu pakai bel. Dia belum mencapai suhu yang panas, tetapi kau sudah gerak. Tetapi andai kata kipas tidak ada, mungkin daya kepanasan itu lagi cepat berlaku berbanding dengan kipas hidup. Jadi menyebabkan pemanduan itu agak terganggu. Ketika enjin sejuk kita terus jalan. Sebab kenapa dia sejuk lambat panas? Sebab siapa suruh kasih cepat? Kasih direct itu kipas. Jadi dalam isu yang ini yang kita bahas ialah dah tahu masalah dia, dah tahu kesan dia, apa solusinya? Puncanya sudah kita tahu. Apa punca-punca kipas jalan. Tetapi untuk case Biba yang ini puncanya satu saja yang kita sudah cek, yaitu wiring putus.
Bukan dia wiring sendiri ya, bukan dia letak relay sendiri, bukan dia letak itu. Sorry nih anjing kacau. Oke. Jadi sekarang ini kita mau bahas apa puncanya. Bila dia direct takkan 77 faktor tadi kita ganti. Oh, mungkin kipas tuh gila, mungkin relay dia mau diganti, mungkin juga wiring tuh ada masalah ganti 1 biji wiring. Ini yang pernah berlaku dekat satu orang customer saya. Bila gila kipas Pro 2 suruh ganti, minta maaf pada Pro 2, dia suruh ganti semuanya itu wiring, sedangkan yang putus tuh di sensor saja. Sepatutnya tidak perlu ganti semua, ganti yang mana yang putus saja. Cuma jadi isu sekarang di mana putus. Macam mana kau tahu putus di situ? Itulah perlunya kita cek step by step. Jadi untuk case yang Biba ini, dia hanya putus 2 wire. Dia ada 3 wire. Ya, 1 input positif, negatif dan juga output pergi ECU. Jadi bila kita tahu benda ini gila, kenapa dia boleh gila? Kita kena ingat, ini mempunyai ECU. ECU pula mengharapkan sensor. Sensor itu disebut ECT sensor. Dia cakap bila putus tu wire, signal akan dihantar demand untuk mengatakan bahawa enjin panas. Padahal bukan panas pun, dia tercabut wire ataupun putus. Jadi isu ini kan lurus bendul. Otak ni dia bagi tahu signal panas sudah enjin, padahal terputus wire. So ketika pagi takkanlah panas enjin, kita belum start pun. Tapi isu ini kan lurus bendul. Apa signal dia dapat sana, dia pusing, saya itu kipas. Jadi kita kena paham begitu. Bukan sama dengan bukan sama dengan kancil yang tidak isi suara, dan sama dengan wajah suara yang pakai karburator yang tidak ada EFI. Yang menggunakan sistem elektronik, dia mempunyai sistem safety, tetapi kelemahan dia terputus wire, dia akan jadi gila. Dia ingatkan orang minta dia putus, dia minta untuk pusingkan kipas. Sepatutnya tidak. Sebab dia putus wire tu, enjin masih sejuk. Tetapi kena paham, sistem EFI memang begitu. Terputus wire, terlepas wire, sensor rosak, relay tersangkut, dia kaki 87 dengan 30 touching pun dia akan pusing. Jadi apakah punca-punca untuk mengatasi masalah dia ini sudah saya jelaskan tadi, dan kita kena cek satu persatu. Untuk case yang ini, kita kameramen sudah saya jelaskan. Untuk case yang ini satu saja. Nih, tengok kipas jalan terus, enjin masih sejuk. Jadi sekarang ini saya sudah soldering. Saya sudah soldering. Okey. Saya sebenarnya kasih lepas saja. Puncak kipas jalan terus, satu soket tidak rapat nih, soket nih. Nih, nampak? Tuh, bila ke soket ECT sensor nampak, kameramen boleh kasih flash. Ini ECT sensor. Kasih nampak di sini supaya orang tidak tahu barangkali apa juga by ECT sensor. Nampak nih. Bila wire ni terlepas, kipas akan jalan sendiri. Ketika wire ni putus pun dia jalan sendiri. Kipas dia di sini kita sudah soldering, tapi untuk case dia ni dia putus wire sini, kita sudah soldering nih. Ini kita sudah soldering. Ini owner boleh sakan. Owner ni kameramen. Kasih selfie dulu muka, betul ke tidak? Nanti aku bilang aku yang bayar dia ini supaya kasih naik subscriber. Betul kameramen? Betul. Betul ke tidak? Betul. Betul Okey. Jadi kita sekarang ini kita akan sambungkan setelah ni. Jadi isunya sekarang hanya terputus wire, 2 wire terputus, dan kita sudah soldering dan sensor tidak putus. So kita masukkan saja soket ni balik seperti normal. Okey, dan kita tengok kipas berhenti ke tidak. Okey, saya masukkan. Saya masukkan, kameramen boleh tengok sini, tengok jari saya. Setelah kita sambung wire yang putus tu. Okey, kipas berhenti. Nampak? Kipas sudah berhenti. Jadi faktor kepada kipas jalan tadi, soket terlepas, wire yang putus, sensor masalah. Tapi ini masalah Biba jarang masalah relay dengan fuse. Kalau kipas, dia selalu masalah ECT sensor, selalu masalah wiring putus. Bukan setakat ECT sensor, ini pun selalu putus. Ini ISC. Coba kameramen dekat sikit. Antara kelemahan Biba, ini selalu putus ISC, TPS sensor selalu gila, MAP sensor selalu putus. Mana lagi satu? IAT sensor, intake air temperature putus, pun keluar cek enjin. Satu lagi kanister. Kanister ni. Ini kanister ni maknanya petrol wap punya dia masuk sini selalu putus. Masalah wiring. Okey, apa lagi masalah ni? DBBT solenoid, iaitu OCV, oil control valve. Nih, kameramen maju sini. Ini pun selalu putus. Ini selalu putus. Tengok wire ini halus. Macam rambut saya pun boleh jadi ni. Halus betul, kecil-kecil. Jadi Biba yang sudah berumur 10 tahun, minta maaf lah, yang sudah berumur 10 tahun ke atas, kena sedia maklum bahawa apabila
kereta anda berumur lebih 10 tahun, berhati-hatilah masalah wiring ini sering terjadi. Jangan ganti aktuator dulu, jangan ganti sensor dulu, jangan ganti benda-benda yang tidak berkaitan dengan wiring dulu. Pastikan wiring oke. Macam mana kita tahu wiring oke? Kita scan lah dulu apa faktor-faktor dia masalah begitu. Jadi itu saja sekadar ini perkongsian kita, yaitu problem ni sudah kita solve. Owner dia pun mungkin happy juga lah kali ya. Happy kan juga ownernya nih. Kau tengok tangan dia. Happy juga owner, dia sendiri open dirinya jadi kameramen. Alhamdulillah, terima kasih banyak. Jadi selesai sudah dia masalah wiring putus saja. Jadi kalau kipas anda jadi gila, cek dulu bahagian wiring ECT sensor ataupun soket itu rapat ataupun tidak. Oke, itu saja. Sekian. Sekiranya video ini bagus, boleh kasih subscribe, like ataupun share ataupun komen. Jika mungkin anda juga menghadapi masalah yang sama, biba kipas pandai jalan sendiri, kancil pandai jalan sendiri, kancil pun dia tidak jalan sendiri, cuma dia tidak otomatis. Jadi jangan kasih direct, kalau boleh normal. Itu video saya banyak saya kongsi lah. Jadi insyaallah itu saja perkongsian pada hari ini. Semoga video ini memberi manfaat. Sekiranya video ini bagus, rajin-rajinlah kasih share sama orang. Mana tahu ada keluarga anda yang terkena masalah kipas jalan sendiri. Kita tidak mau dia jalan sendiri, kita mau dia jalan normal. Bila panas dia jalan, bila sejuk dia berhenti. Satu ya Allah, lupa saya kongsi tadi. Bila jalan terus pun tadi tu sambungan tadi dia karbon cepat habis. Sebab tidak pandai rehat. Karbon dalam sekejap dalam karbon, bila kita direct, karbon ni dia panjang lebih kurang 1 inci. Tidak sampai 1 inci di dalam ni. Ada 4. Jadi kalau dia direct terus tidak pandai berehat, ini karbon cepat habis. Macam kita laju pakai saja, tidak ada disimpan, habislah. Contoh begitu. Dipakai saja terus. Dia tidak, bila dipakai ni sepatutnya bila perlu saja. Itu ketika panas. Jadi kelemahan terakhirnya kalau kita direct kipas ni, karbon cepat habis. Sebab karbon ini dia panjangnya 1 inci. Kau pakai 5 tahun, 3 tahun, mungkin kalau direct 2 tahun saja habis sudah. Jadi kalau kita tidak direct mungkin boleh sampai 5 tahun. Kalau original lah, jangan pakai macam ini, bukan ori ya. Bukan Denso. Jadi itu sajalah perkongsian pada hari ini. InsyaAllah minta maaf sekiranya video saya ini ada yang tersilap kata, ya, ada yang agak tersinggung barangkali, minta maaf. Ini sekadar share saja. Mohon maaf jika ada kesilapan. Itu saja, sekian. Assalamualaikum. Thank you.